Assalamualaikum. Selamat pagi. Tadi kita dah bersiap-siap prepare barang apa semua dekat-dekat motor, and kita tengok motor apa yang patut. So sekarang kita berada di PTT station untuk fullkan minyak kita. Isi minyak siap-siap. So macam biasa, isi minyak dulu geng kat PTT station. So kita tunggu tempat yang seterusnya, tak tahu kat mana lagi. Okay, kita jumpa nanti geng. Mantap. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on makan. Hari ni kita break buah aje. Kita break buah aje. Ya. Kita kat negara orang. Yang. So, kat sini. Okay. So, kan, kat sini kita makan buah dulu. Buah terikai. So, kita isi perut jap. Lepas tu kita teruskan perjalanan geng. Mantap. Tengok geng, buah dia. Ini kena potong lagi tak? Kalau nak makan satu, tak potong. Senang makan, potong lah. Senang makan. Okay geng, let's go. Jom kita makan. Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And I...
jalan dia. Ya. Saat-saat. Geng, assalamualaikum. Alhamdulillah, kita dah sampai Boten, geng. So, sana tu, geng, Boten sepadan Cina. Okay, geng. So, alhamdulillah. So, hey, geng, kita berjaya, geng. Hey, geng, kita berjaya, geng. Baik. Alhamdulillah. Okay, geng, kita berjaya. Baik. Alhamdulillah. Macam mana? Sepanjang jalan? Weh, bapak jalan koyak gila. Allah, hai. Melau betul. Betul. Geng. So. Boleh. Inilah. Bayang. Yang ramai sangat orang Malaysia nak pergi. Boten ni, geng. Geng ni, geng-geng kita. So, geng. So, Boten, kita dah sampai. Ada kena merah bro. Geng. Kau tahu sekali rap dia. Macam apa sih, long je lah. Dalam tak rasa biru. Dua kali dia merah. Alhamdulillah, motor. Dia makan jujulak. Merah-merah. Geng. Sepadan, lost Cina, geng. Geng. So, kita rehat-rehat dulu kat sini. Geng, rehat-rehat dulu kat sini. Lepas tu kita tangkap lah buat, tangkap gambar buat kenangan. Okay, geng. Belakang ni, geng. Boten. Okay, geng. Dia telur. Okay, geng. Assalamualaikum. So, selepas dekat border Laos China, Boten. So, dekat area situ kak, kat sini ada makanan halal. Ha ni, kalau korang boleh tengok ni, tak tahulah apa nama kedai dia kan. So, ada yang dah sampai. Ni nasi telur. Nasi telur rasanya ni. Ni ti. Ni sama dah, nasi goreng telur. So, kita tunggu saya punya order pula sampai. And kita makan and kita terus gerak ke next destinasi. Mantap. Okay, geng, makanan kita dah sampai. So, betah nama makanan ni tadi. Okay, semua dah sampai. Okay, geng. So, makan dulu, kenyangkan perut. Itu bukan IG. Lepas tu kita terus ke next destinasi ni. Mantap. Makan dulu. Dia kembali ya? Thank you.
geng. Assalamualaikum. So kita dari Boten tadi terus ke Luang Prabang. So sekarang ni kita dekat mana tak tahu. Tak tahu nama apa nama tempat dia. Tapi dekat Petropam lah. Isi minyak dulu, siap-siap penuhkan tank. So jalan dia, kalau jalan dia memang lori dia bahaya dengan budak-budak yang duduk tepi jalan. Bahaya geng jalan dia geng. Dengan lori ni tak tahu apa. So kita rehat dulu dekat sini. Lepas tu kita teruskan perjalanan ke Luang Prabang. Ya okay, geng. Mantap. Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on. Sampai Luang Prabang. So kita terus cari kedai makan. So ni dekat apa nama ni, Wantak Halal Restaurant. So ni geng nama kedai dia, Wantak Halal Restaurant. So ni makan dia banyak geng. Oh semua, semua dah order. Okay, tunggu makanan sampai, lepas tu kita makan geng. Dalam masa sama kita cari lah tempat tidur kita. So okay geng, kita jumpa nanti geng. Mantap. Okay geng, makanan dah sampai. Makanan dah sampai geng. So geng, makanan dah sampai. Jom kita makan lagi. Okay, geng. Jom.